אז כמה אתה לברסיסה? אוקיי, תא. בנתומה. איגה, כמי ידע תמו, ברום שלה, תורבי דברי, ברה נירה, וואי, בנינסותה תי, בנינסותה ברן, בוסותה סימבלולה, ברה מיתורי, סנקי סא, הרן תנא, מקא לי סעני תי נסימגה פרדה, מקא לי סעני סירידה נעדי ביסו קבדני יצ'ו. Jelkabarati, ati bosota simbila berangi kaisa, kobe eri raka kau, yohan raka kau, mali. Walaupun tuda berangi kaisa risa. Risa, arkati jeda arkanafi. Du cuma ada berita aja cuma kena aja. Banki malu jeda. Ilmaren engineer aku jinu, halah kanan berumsa terbang di sana je biasa, gafi di biasa juga ni je tu. Kanafu hidu garila, me ati, bosota simbira berarin kaisa, kubi biga kapo bosota simbira sontane warnu tu beran undera berane turut, kubi biga kapo makai sana fmi. Antos mabara anje tu. Bilaj. Akati jeta bilaj len ni bara kono gura rendra. Kono gura rendra ye tu. Salifu bifagari dan bermusake kaya wete jeta aba ke malu jeta. Doktor. Akana ye tu. Ye julen doktor di hala kana bermusani baratani dia bisa sirritan dia bisa jirani. Hidu nama kerja kita, family mati mana kita jual sahaja itu sendiri, coba gugur baru masa kapan. Karena aku ambil yang ni kan. Ikan Sudan, adi. Nee, gosota waktu tu berani kita, kubi arah aku nafsi. Kau ambil rupiah sa? Kubi arah kan kau? Untuk tebaran biasa kubi arah nuan kau. Ah, yari deh. Arba. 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 Koi. Akan. Ingat tebaran itu, ya cuk. Untuk tebaran biasa. Arba. Tole atau umi ati dua grafita na abang kima lulus? Abang kia direktur mana baru umsati? Asmo. Askis direktur mana baru umsakan? Siri lagi binti. Siri, aku mesti siri ni. Arbi ni berapa? Ni berapa? Jabatil. Jabatnya jenam ni berapa? Cuk, kanafu Devin sa cerita orang berapa malam malam orang berapa jam? Jabatnya ni berapa? Devin sa ke cerita?